Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Wazifah ke-8 qal musannif rahimahullah wa nafa'allahu bi ulumi fid dharain amin. Tugas ataupun tanggungjawab yang ke-8 yang mesti diperhatikan oleh setiap orang yang mengeluarkan zakat ataupun berinfak ialah mencari agar zakatnya diterima oleh orang yang akan memanfaatkan zakat itu dengan baik dan benar. Jadi maknanya jangan kita mengeluarkan zakat atau berinfak asalkan keluar ataupun asalkan beri, sebaliknya hendaklah mencari orang yang paling layak atau paling baik untuk menerima atau memanfaatkan zakat kita. Ia tidak merasa cukup. Yakni jangan hanya dia merasa cukup dengan 8 golongan penerima zakat secara umum. Kerana di antara mereka ada sifat-sifat khusus yang harus diperhatikan. Jadi jangan tengok umum, miskin, okey boleh terima zakat. Fakir, okey boleh beri zakat. Fisabilillah, boleh beri zakat. Itu melihat secara umum. Akan tapi kata dia di sana perlu dilihat khusus. Kalau fakir miskin, apakah dia orang miskin yang bertakwa? Apakah dia orang miskin yang yang betul-betul akan memanfaatkan zakat kita itu ke arah kebaikan? Itu maknanya pemerhatian secara khusus. Dan begitu juga asnaf yang lain. Al-gharimin sebagai contohnya, orang yang berhutang. Ya, walaupun al-gharimin memenuhi maksud orang berhutang, tapi perhatikan kenapa dia berhutang. Apakah hutang dia itu hutang mewah ataupun hutang keperluan hidup dan sebagainya. Itu maksud dia. Iaitu dia akan huraikan lebih kurang 6 ciri-ciri khusus yang perlu diperhatikan yang kita perlu perhatikan pada sasaran zakat ataupun infak kita. Yang pertama kata dia, mencari orang-orang yang bertakwa, yang berpaling dari dunia dan mengkonsentrasikan diri untuk perniagaan akhirat, untuk membeli akhirat. Jadi kita utamakan zakat kita, infak kita kepada orang yang bertakwa dan juga hidup untuk mencari keredaan Allah dan akhirat. Nabi SAW bersabda, la ta'kul illa ta'ama taqiyyin wa la ya'kul ta'amaka illa taqiyyun. Janganlah kamu makan kecuali makanan orang bertakwa, dan janganlah memakan makananmu kecuali orang bertakwa. Hadis diriwayatkan oleh Imam Abu Daud dan Tirmizi dari hadis Abu Sa'id dengan lafaz, hadis bagaimana ditemui oleh ulama hadis tidak sebagaimana lafaz yang dibawa oleh Imam Ghazali. Tapi ada mirip-mirip. Iaitu janganlah kamu bersahabat kecuali dengan orang beriman, dan janganlah makan makanan kamu kecuali orang yang bertakwa kepada Allah Ta'ala. Ini kerana orang yang bertakwa akan memanfaatkan makanan itu, mana makanan dari sedekah yang kau berikan ataupun yang dibeli dengan wang zakat yang kita berikan kepada dia itu, dia akan manfaatkan untuk ketakwaan. Sehingga anda punya andil dalam ketaatannya
melalui bantuan yang anda berikan kepadanya. Maknanya kita ada saham lah. Ada saham. Fatakun syarikan fi ta'atih. Sehingga sini terjemah anda punya andil dalam ketaatannya. Dalam bahasa Arab dia kata fatakuna syarikan fi ta'atih. Sehingga kamu dapat berkongsi pahala dalam ketaatannya. Di mana bila kita bagi zakat dekat dia, dia beli makanan, dia makan, tubuh dia itu beribadat kepada Allah. Dia mencapai kekuatan dengan sumbangan kita. Jadi seolah macam kita pun turut berkongsi lah pahala dengan kebaikan yang dia buat itu. Kerana kita menjadi asbab kekuatan dia. Itu yang pertama. Yang kedua, an yatluba li sadaqatihi man tasku bi sadaqah. Yang kedua, an yakuna min ahli ilmi khasatan. Hendaklah dia termasuk di antara orang berilmu. Khususnya kerana hal itu akan menjadi penopangnya terhadap ilmu. Mana dengan zakat kita, dengan infak kita itu membantunya dalam proses pengajian atau proses pengajaran. Sedangkan ilmu pengetahuan merupakan ibadah yang paling mulia jika disertai niat yang benar. Ibnu Mubarak, yakni Imam Ibnu Mubarak, biasa mengkhususkan santunannya kepada ahli ilmu, lalu ditanya kepadanya, kenapa tidak engkau bagikan secara umum? Jadi Imam Ibnu Mubarak, dalam bahasa Arabnya dia sebut, Fakana Ibnu Mubarak yakhussu bima'rufihi ahlul ilmi. Jadi Imam Ibnu Mubarak dia mengkhususkan kebaikannya kepada orang berilmu. Maknanya dia mempunyai, walaupun orang lain dia beri juga, tapi dia lebih mengutamakan orang berilmu. Ataupun untuk ilmu ataupun ulama yang mengajar. Orang tanya, kenapa kamu tak bagi umum saja sama banyak? Tidak mengkhususkan orang berilmu secara spesial, secara lebih mengutamakan orang berilmu. Dia menjawab, sesungguhnya saya tidak mengetahui kedudukan yang lebih mulia setelah kenabian dari kedudukan para ulama. Jika hati salah seorang di antara para ulama itu sibuk memikirkan keperluan hidupnya, maka dia tidak akan bisa berkonsentrasi kepada ilmu dan tidak bisa mengajar akan ilmu secara lebih baik. Jadi tujuan itu kita dapat faham bahawasanya dia tak nak ulama ni sibuk dengan pekerjaan. Kerana bila dia sibuk dengan pekerjaan untuk mencari rezeki dia, menyebabkan dia tak boleh memberi tumpuan kepada mengajar. Jadi mudah-mudahan dengan apa yang aku beri kepada dia itu, maka boleh menampung kehidupan dan dia boleh konsentrasi memberi tumpuannya kepada menyampaikan ilmu. Itu yang kedua. Yang ketiga, hendaknya termasuk orang yang benar-benar bertakwa dan mengamalkan tauhid dan tidak syirik kepada Allah. Cermin dari tauhidnya ialah apabila mendapatkan pemberian, ia memuji Allah, mensyukurinya dan menyadari bahawa nikmat itu berasal dari Allah tanpa melihat kepada perantaranya. Ya, makna perantara asbab lah. Ya, tidak semata-mata melihat kepada asbab. Ya, tapi dia melihat kepada musabbibul asbab. Ya, Tuhan yang mencipta sebab. Ya, sebab itu orang ini dia tak lupa bersyukur kepada Allah. Ya, bertahmid memuji Allah Ta'ala. Ini merupakan orang yang paling bersyukur kepada Allah, iaitu melihat bahawa semua nikmat berasal dari Allah. Jadi maknanya kita memberi zakat kita, infak kita kepada orang yang tahu bersyukur kepada Allah. Orang yang tahu bersyukur kepada Allah, iaitu dengan mengucapkan Alhamdulillah dan juga dengan menjaga ibadat.
Yang keempat, hendaknya termasuk orang yang menyembunyikan keperluannya, tidak banyak mengeluh. Dan ini kita mengutamakan memberi kepada orang yang tidak minta, yang tidak pernah mengeluh. Walaupun dia susah, tapi dia biasa saja. Jadi sebab tu orang susah yang sebenarnya ini kita yang kena cari. Kerana mereka orang beriman yang susah ini, dia tahu tidak elok meminta-minta. Jadi macam mana orang nak tahu kita dia susah? Jadi orang lain itu yang kena cari. Orang lain yang kena cari. Termasuk orang yang menjaga harga diri, muru'ah. Kerana Allah Ta'ala berfirman, yahsabul jahilu aghniya'a min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Mereka tidak tahu. Mereka adalah orang-orang yang tidak tahu, tidak mengenali mereka. Akan menyangka mereka orang kaya kerana memelihara diri dari minta-minta. Mereka miskin, memerlukan, tapi orang tak kenal mereka kerana minat ta'afuf, iffah. Iffah ni mana menjaga diri. Mereka jaga kehormatan diri menyebabkan mereka tidak minta-minta. Kamu kenal mereka, tapi kamu tahu mereka susah. Kata Allah, ta'rifuhum bisimahum. Yang kamu kenal pada riak wajah mereka, kamu boleh kenal. La yas'aluna an-nasa ilhafa. Mereka tidak akan minta kepada orang ramai secara mendesak. Kalau mereka jumpa kita minta tolong pun sekali saja. Kalau kita kata tak boleh tolong, maka mereka tak akan mendesak kita, tak akan kerana mereka orang yang mempunyai nilai harga diri. Yang ini tidak memaksa diri dalam minta kerana mereka adalah orang-orang yang kaya dengan keyakinan mereka pada Allah. Mana kaya jiwa. Yang kaya jiwa. Sebab itu Nabi sebutlah hadis laisa al-ghina bi kasratil arad walakin al-ghina ghinan nafs. Atau ghinal qalb. Bukanlah kaya itu dengan banyak harta benda, tapi kaya sebenarnya itu ialah kaya jiwa, yang kaya hati. Orang yang seperti ini harus dicari di kalangan orang yang memiliki agama di setiap tempat. Kerana pahala sedekah kepada mereka dilipat gandakan ketimbang yang berbanding sedekah kepada orang-orang yang minta-minta secara terang-terangan. Tapi kita jangan silap faham pula. Kerana dalam hadis dalam Quran dan hadis pun Allah Ta'ala sebut orang yang datang minta pun ada hak dia. Ya. Nabi sebut sallallahu alaihi wasallam dalam hadis lisail haqu wa in ja'al fars. Ya. Bagi orang datang minta itu ada haknya walaupun dia datang menaiki kuda. Zaman Nabi naik kuda ni kira hebatlah. Orang kaya. Tapi bila dia minta itu mungkin sebab dia susah. Dia datang naik emas. Kita naik kancil aja. Dia datang pinjam duit kat kita. Jadi mungkin kereta dia tu dia beli waktu perniagaannya tengah elok. Jadi sekarang ni bila musim dilanda COVID dia jatuh bankrupt. Jadi dia nak pulihkan semula perniagaan itu, dia minta meminjam daripada kawan-kawan. Jadi kalau kita yakin, kita tahu kejujuran dia, maka kita tolonglah. Jadi betul juga dalam Quran pun Allah Ta'ala sebut wa fi amwalihim haqqul lisa'i wal mahrum. Orang bertakwa ini maka menyedari bahawa dalam harta mereka ada hak bagi orang yang minta, lisa'i minta, wal mahrum, dan juga orang yang tidak minta kerana menjaga kehormatan diri. Wal mahrum, tidak minta kerana menjaga kehormatan diri. Namun walaupun begitu ada hak mereka, tapi perhatian kita mesti kepada orang yang tidak meminta. Ya, itu lebih baik. Ya, Nabi SAW sendiri menyebutkan laisal miskin, bukanlah orang miskin yang sebenarnya itu orang yang datang kepada kamu meminta, lalu apabila kamu memberi sesuap ataupun dua suap makanan, dia pun berlalu pergi. Tapi kata Nabi SAW, miskin yang sebenarnya adalah orang yang
orang yang tidak menemui keperluan, orang yang tidak menemui sesuatu untuk memenuhi keperluannya, tetapi kehormatan diri itu menghalang dia daripada meminta. Kemudian yang kelima, hendaknya orang yang terbelenggu oleh suatu penyakit atau hal lain yang termasuk dalam kategori maksud firman Allah untuk orang-orang yang fakir yang terikat di jalan Allah. Lil fuqara alladzina uhsiru fi sabilillah. Yang mana sedekah. Innamas sadaqat, ayat dia Allah sebut tentang ayat Al-Fai. Ayat dipanggil ayat firman Allah SWT ini dalam surah Al-Baqarah ayat 273. Surah Al-Baqarah ayat 273. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله. Jadi Allah Ta'ala sebut tentang infak. Tentang infak. وَمَا تُنْفِقُونَ إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ اللَّهِ وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ يُوَفَّى إِلَيْكُمْ وَأَنْتُمْ لَا تُظْلَمُونَ. Dan apa saja yang kamu infakkan dari kebaikan akan disempurnakan pahalanya oleh Allah bagi kamu tanpa kamu dizalimi, yakni dikurangi pahala sedikit pun. Lil fuqara'i, yakni infak kamu itu hendaklah diberikan kepada orang-orang fakir, alladzina uhsiru, yang mana mereka terikat di jalan Allah, yakni tertahan di jalan akhirat kerana suatu sebab atau sempitnya penghidupan. Jadi habisu anfusahum ta'atillah, la yastati'una darban fil ardi litijarah wa tulil ma'ash. Kita tengok dalam tafsir ni, mukhtasar tafsir Imam Al-Baghawi, dia kata mereka tak boleh mencari rezeki dengan sebab terikat dengan ketaatan kepada Allah. Yang contohnya macam mereka terlibat dengan jihad, paksa hadir jihad, jadi tak boleh nak keluar litijarah wa tulil ma'ash, untuk berniaga dan juga untuk mencari sumber kehidupan. Ataupun kita pasti tengok tok-tok guru di pondok dan sebagainya, di mana mereka itu memang sebelum masa mendidik anak-anak, jadi tak ada masa langsung untuk mencari rezeki, wang sebagainya, maka kepada mereka lah kata pengarang kitab kita ni untuk kita berikan zakat kita, infak kita. Mereka tidak dapat berusaha di muka bumi kerana mereka terbelenggu, yakni tertahan, terhalang dengan sebab ketaatan kepada Allah, jihad dan fisabilillah dan sebagainya. Berdasarkan pertimbangan inilah Umar radhiyallahu anhu memberi sekawanan kambing, yakni 10 lebih, kepada ahlul bait, kepada keluarga Nabi SAW. Rasulullah biasanya memberi pemberian sesuai dengan tanggungan keluarga yang ada. Umar radhiyallahu anhu pernah ditanya tentang ujian yang berat, lalu ia menjawab, banyaknya tanggungan keluarga dan sedikitnya harta. Jadi kena pati juga tanggungan. Jangan asalkan miskin terus kita beri, dan padahal di sana ada miskin yang lebih parah lagi. Jadi ala kulli hal, kalau mengikut dalam mazhab Syafi'i rahimahullah, zakat ni sebaiknya diberikan kepada tidak kurang daripada 3 orang. Ya, kerana Allah Ta'ala sebut jamak. Allah Ta'ala kata, innamas sadaqat
Allah Ta'ala tidak sebut lil faqir wal miskin, tidak. Tapi Allah Ta'ala sebut lil fuqara wal masakin. Jadi disebut dengan jamak. Al-gharimin. Jadi jamak ini 3 ke atas. Ini 3 ke atas. Tapi ada ulama lain menyebutkan bahawa memang digalakkan untuk kita meramaikan orang yang menerima zakat. Tapi kena tengok juga jumlah zakat itu. Atau jumlah infak tersebut. Kalau jumlah dia RM10 saja, RM20, saya takkan nak bagi 3 orang. Jadi bagi seorang sajalah. Tapi kalau zakat kita tu contoh jumlahnya 200, 300, mungkin kita bahagikan. Supaya ramai asnaf yang dapat merasa faedah daripada zakat kita itu. Yang ke-6, hendaknya termasuk kerabat dan orang yang memiliki hubungan keluarga. Jadi kena tengok juga. Kalau di sana, mungkin ada di sana keluarga kita yang memerlukan ataupun kerabat yang memerlukan. Sehingga zakat itu menjadi penghubung tali kekerabatan. Sebagaimana Nabi SAW bersabda dalam satu hadis, sadaqatu alal miskin sadaqatun wa ala dhawil qurba sadaqatun wasilatun. Sedekah kamu kepada orang miskin saja adalah sedekah, tapi miskin yang mempunyai hubungan kerabat dengan kamu, dia akan menjadi sedekah dan juga silaturahim. Itu ada hadis Nabi SAW. Cuma kita perlu faham satulah. Kalau zakat, sedekah tak kisah. Kalau zakat ini atas dasar keperluan, tidak boleh kita berikan keperluan ataupun atas dasar miskin, tidak boleh kita berikan kepada usul dan juga furuk. Tak boleh kita berikan kepada ayah kita, mak kita, datuk kita. Dan tak boleh kita berikan kepada furuk, anak ataupun cucu. Karena kalau mereka memerlukan, kita kena masukkan dalam nafkah kita. Jadi tak timbul istilah kita nak bagi zakat. Kita kena masukkan dalam nafkah. Kerana seorang anak yang kaya, yang berada, yang mampu, bila ayahnya miskin atau ibunya miskin, dia wajib menafkahi mereka. Anak ayah pun sama juga. Bila anak itu tidak mampu, sama ada masih kecil ataupun kerana kurang upaya ataupun gila sebagai contohnya, dia wajib menyarai anak dia selagi mana dia mampu. Tapi untuk abang kita, pak penakan kita yang kita tak wajib menafkahi mereka, walaupun kita mampu pun tak wajib di segi hukum, maka boleh kita berikan zakat kita. Bahkan mereka lah yang lebih aula untuk menerima zakat kita. Ali bin Abi Talib berkata, radhiyallahu anhu karamallahu wajhah, sungguh aku menyambung tali kekerabatan saudaraku dengan 1 dirham lebih aku sukai ketimbang ini berbanding bersedekah dengan 20 dirham. Sungguh aku menyambung tali kekerabatan saudaraku dengan 20 dirham lebih aku sukai berbanding bersedekah dengan 1 dirham, yakni kepada orang lain. Manakala aku bagi 10 dirham tapi keluarga, itu lagi baik bagiku daripada bagi 100 dirham tapi bukan kepada keluarga. Sehingga aku menyambung tali kekerabatan saudaraku dengan 100 dirham lebih aku sukai berbanding memerdekakan budak. Teman dan kawan kebaikan juga harus diutamakan. Jadi begitu juga teman rapat kita, bekerja satu pejabat dengan kita. Itu yang disebut oleh Allah dalam Quran, was-sahibi bil jambi. Was-sahibi bil jambi. Mana teman semusafir, teman sepekerjaan, teman sejawatan dan sebagainya. Teman dan kawan kebaikan juga harus diutamakan, sebagaimana kerabat harus diutamakan berbanding orang asing. Hendaklah berbagai penjelasan ini diperhatikan, kerana demikianlah sifat-sifat yang diperlukan, yang perlu diperhatikan dalam kita menyalurkan zakat. Dalam setiap sifat memiliki beberapa tingkatan, maka hendaklah dicari tingkatan yang tertinggi. Jika bisa menghimpun semua sifat tersebut, maka sungguh hal itu merupakan nikmat besar dan perolehan yang sangat agung.
Demikianlah selesai kita dalam bacaan fasal yang kedua tentang sarana tazkiyah. Selesai kita solat, kemudian selesai juga zakat dan infak, dan sebelum ni pun kita dah langkau kepada puasa. Puasa pun selesai, jadi tiga sarana tazkiyah yang telah pun kita selesai, kan? Dan insyaAllah nanti kita sambung pada haji, insyaAllah pada haji. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya. Allah, Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. So, ayah kalau lusa.